Halo, hari ini kita nak beli super glue di Mr. DIY. Okay, kita menggunakan TnGo ewallet. Okay, bagi TnGo ewallet mencukupi sebenarnya, dan kita boleh reload dengan menggunakan TnGo ewallet. Okay, kita sedang menunggu. Kita tidak perlu reload kerana sedang mencukupi, dan kita sedang menunggu waktu. Dia boleh cabut. Kita sedang menunggu pembayaran. TnGo sebelah. TnGo sebelah. Kita sedang menunggu pembayaran TnGo ewallet. Kita boleh buat semakan dulu berapa baki yang ada, masih mencukupi baki yang ada, dan kita boleh tutup ini. Munir, cetak Anis masuk tadi tu. Masih sedang beratur lagi. Siapa? Ini. Dapat? Bagi siapa? Pasti berapa? Pasti satu. Dia berada di Mr. DIY di sini, Mantun, di Kedai. Kita terus tekan play. Alright, thank you. Saya dapat. Kita terima resiknya. Dek, dapat cik, Dek. Baik, kita telah selesai dan tolak RM30.58. Baik, mari kita lihat resit yang ada. Resit yang ada di sini adalah RM1.05. Okey, begitu mudah. Okay, reload saja dengan TnGo ewallet. Jika tak cukup, kita boleh top up dengan Shiroi Pay. Baik, itu saja perkongsian kali ini. Bye bye.